Okay, gaul, gaul, gaul. Okay, masukkan lagi. Ah, gaul lagi. Masukkan lagi. Uish. Ah, gaul. Okay, kacau. Baik. Ha. Lepas. Oh, ini. Okey, berjaya. Hai, hari ini kita nak buat yogurt buah. Cuba apa ni? Yogurt buah. Okay, masukkan dalam tu. Pertama, ambil semua buah, letak dalam mangkuk. Okay. Kita guna yogurt apa ni? Tengok, tunjuk. Yogurt strawberry. Mana? Tengok. Hmm. Okay, macam mana buka? Sekejap ya, adik. Sekejap ya. Lepas tu kita kacau. Kacau ke ganggu? Kacau. Kalau kacau lebih besar. Okay. Ada pula si kecil ni. Ya Allah. Allah. Raya nama dia semua. Dah jom kita sambung kau. Apa dah je dia ambil. Nak buah lagi. Okey, abang ambil buah tu. Tas tu. Tu buah adik. Buah adik nanti tu. Abang bagi nasi. Dah siap.